Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Uh, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa man wala. Alhamdulillah ini adalah pengajian yang pertama untuk pengajian sorof. Uh, sekarang kita lakukan di FB dan saya akan upload video ini juga masuk ke dalam masuk ke dalam YouTube. Bagi yang terlepas boleh follow di sana insyaallah. Jadi kenapa kita buat pengajian sorof setelah kita buat pengajian nahu kita kena susun dengan sorof. Kenapa? Aman nahu, abul lughah wa sorfu Adapun nahu itu adalah ayah kepada bahasa Arab sorfu umuha. Dan sorof itulah mak kepada bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Ada dua ilmu, nahu dan sorof perlu ada penggabungan dalam pengajian. Orang tu kalau dia ngaji Nahu saja Mustahil untuk boleh baca kitab Arab Kalau dia baca ngaji Sorof saja Mustahil untuk boleh baca kitab Arab juga Oleh kerana itu kita buat dua sekali Nahu dan Sorof kena ngaji Cuma di hari yang berlainan Dan kita mulakan dengan kitab al usul as sarfiah Kitab yang di tangan saya adalah kitab Al-Usul as sarfiah Kitab ni himpunan daripada guru saya Ustaz Fauzul Halim ketika saya belajar di Mesir dulu dan uh, Saya mengaji kitab ni Daripada awal sehingga akhir Masa mustawa pertama So Ustaz Muhammad Halim buat kepada kami Dua level Level pertama dan level kedua Ni level pertama Mengaji kitab ni Dan waktu tu kami mengaji di markas Al-Imami As-Sibawai Markas yang ditutup oleh guru kami Ustaz Fawazul Halim Dan sekarang markas sudah tak ada Sebab uh, Ustaz, guru kami dah balik Malaysia Jadi markas tu pun dah tak ada lah eh boleh kawasan balik, balik ke Indonesia maaf balik Indonesia sebab beliau orang Indonesia. Ah uh, dia terlalu guru kami yang hebat master master di master syariah di Universiti Al Azhar. Uh, dan alhamdulillah uh, hari ini kita akan mengaji kitab tu dan saya cuba cari kitab banyak kitab saya cuba kan. untuk memudahkan orang ngaji sorof ni saya fikir cari-cari cari-cari send upload ke uh, update uh, up ni ke FB saya tanya sana sini Lepas tu saya tanya di WhatsApp, saya tanya kawan-kawan saya yang saya kenal semua tu kan bagi itu bagi ini, begitu kali saya pun fikir-fikir-fikir saya cuba buka. Saya teringat kitab guru saya, kitab Ustaz Fazrul Hanim Saya buka dia kata ya Allah senangnya kitab ni. Senang sesenang-senangnya. Lebih senang daripada kitab Surah Mir apa semua tu. Jadi saya fikir-fikir, baiklah kita akan mula dengan dengan kitab ni insya-Allah. Baik, masing-masing uh, dah ada kitab. PDF yang saya bagi itu PDF dari buku saya sendiri bukan PDF yang bersih daripada guru saya guru saya dah tak ada tak ada kitab ni kat dia kerana laptopnya ada masalah oleh kerana itu saya kata izinkan saya untuk jadikan buku ni sebagai PDF Aa, dan saya nak sebarkan dan kita tak sebarkan secara uang kita sebarkan secara percuma dan kitab ni kadang-kadang kalau yang ada PDF tu dia nampak cacat-cacat sila cacat, cacat. ada tulisan sana ada tulisan sini itu di tulisan saya lah yang buruk itu sedikit berbeza ada beberapa yang saya dah padam sebab saya meng, meng apa memikirkan itu senang jadi saya padam beberapa dobit. dan yang berbaki inilah yang berbaki dekat kitab saya baik maka kita mulakan kitab kita uh, dengan bismillahirrahmanirrahim dan juga al-fatihah kepada guru kita sa dan juga ulama-ulama saraf ulama-ulama-ulama-ulama lurah ulama kita dan khususnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-fatihah au anzibillahi minash rajim alhamdulillahi rabbil alamin rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim maghdubi alaihim waladdallin amin baik <ExcelKK> Tengok pada kitab katanya alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina segala puji bagi kepada segala puji hanyalah bagi Allah Tuhan sekalian alam selawat dan salam ke atas rasulnya iaitu Muhammad sayyidil mursalin Muhammad yang mana Muhammad itu Uh, penghulu kepada sekalian Rasul wa ala alihi dan selawat juga ke atas ahli keluarganya itu sekalian orang yang beriman wa dan sahabatnya ajma'in sekaliannya itu tau taukid taukid lafzi amma ba'du amma ba'du Lalu, kita akan masuk pada perbahasan kita. Yang bahasa tengok saya mengajar, kalau saya makan itu biasa. Kalau orang lain mengajar tak nak makan, itu lantak dia. Kalau tengok saya ngajar dan tengok saya makan itu lantak kat saya. Kalau tengok pada sini al mabahathu al awwal. Sulitnya ngaji kita Arab ni adalah ketika mana kita kena tahu setiap perkataan. Tapi yang tak sulitnya bila masa saya akan bagi tahu perkataan tu. Jadi al mabahathu maknanya adalah perbahasan. Tulis kat kita perbahasan al awal yang pertama. Ha, gitu. Jadi dalam kitab ni ada lebih kurang 6 perbahasan. Saya ingat sayalah, saya lah. Saya buka lah. 6 perbahasan. Dan dimulakan dengan perbahasan pertama. Fi ilmi. Pada ilmi tu. Tulis. Kalau yang harakat tu tulis. Sebab tu saya kata saya suka pelajar yang print kitab ni. Kenapa? Sebab dia akan tanda, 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 tanda. Dia akan tulis kalau dengar saja. Betul. Boleh kita ngaji ni kalau pakai PDF, PDF pun boleh. Tapi nanti kalau kita tak tahu nak tanda ilmu ke ilmi macam mana. Tak kena tanda lah. Sebab kita orang baru mengaji. Kita kena tanda. Lalu kata Al-Mabahathu Al-Awwalu. Nampak? Al-Mabahathu Al-Awwalu. Perbahasan yang pertama. Fi ilmi. Pada ilmu as-sarfi. Pada ilmu saraf wal-nahwi dan nahu. Nah, ha, gitu. Saya tak nak lah ajar erop-erop sekarang ni. Bukan masa cerita dia sekarang ni. Tulis je dulu. Nanti dah ngaji nahu nanti dah sampai bab atof. Dia sampai bab sifar mausuf. Nak ajar dia uh, tahu sendiri. Benda tu akan tahu sendiri. Lalu kata apa? Perbahasan pertama pada ilmu sorof dan juga nahu. Ni nak bahaskan perbahasan pertama. Apa itu ilmu nahu? Apa itu ilmu sorof? Hari tu Fikri tak siap saya dalam grup tafakuh kita tanya tanya apakah perbezaan di antara ilmu sorof dan juga ilmu nahu. Hari ini kita akan mengaji dia. Hari ini kita akan mengaji. Lalu kata pengarang, dimulakan dengan ilmu sorof. Kenapa tak bahas ilmu nahu? Kerana kitab ni bukan kitab nahu, kitab ni kitab sorof. Tapi di akhir nanti dia akan bagi tahu tentang ilmu nahu juga. Lalu pak ilmu sorfi, ilmu sorfi, ilmu sorfi. Nampak ilmu sorof. Ilmu apa ilmu soraf apa ilmu soraf huwa ianya apa ianya tu pak ianya soraf itu ialah ilmun sebuah ilmu jadi ilmu soraf ni adalah sebuah ilmu ilmu yang macam mana Yub'hathu. tulis yub'hathu. diperbahaskan Itu dalam ilmu ni ilmu yang ni memperbahaskan yang diperbahaskan boleh baca ya tapi kebiasaan kalau selepas Fa'al ada huruf-huruf um, huruf jar maka kebiasaan fi'il sebelumnya dibaca dengan majhul. Tapi antum tak payah faham. Nanti dalam majrumi ada. Dalam majrumi ada ada semua yang saya cakap ni ada. Itu apa majhul ma'lum -ma semua ada. Sebab tu saya tak nak bahas sekarang. Tapi tulis lu maknanya. Ianya ilmu tu yang diperbahaskan apakah yang perbahasan ilmu sorof ni? An. Ain tu maknanya apa? Tentang. Ha, ain tu maknanya apa? Tentang. Siyaril. Siyari jamak kepada sirah. Nah, jadi sebelum saya nak nak masuk jauh ni, saya nak ajar dulu. Kita, saya dah siap whiteboard ke depan. Saya akan ajar antum. Bismillah. Jadi dalam ilmu sorof, eh, dalam ilmu bahasa Arab, kita ada kalimah satu, kita ada kalimah dua yang menunjukkan dua perkara dan kita ada kalimah yang menunjukkan banyak perkara. Jikalau kalimah tu menunjukkan satu perkara maka ianya dinamakan sebagai muf mufrad kalau kalimah tu menunjukkan kepada dua benda maka itu dinamakan sebagai musanna mu musanna kalau kalimah tu menunjukkan kepada banyak perkara maka itu dinamakan sebagai jamak jamak. Jelas. Nampak tak? Baik, betul. Jadi perkataan siar tadi tu, ia ialah jamak. Siawan ialah jamak. Apa? Eh maksud apa? Sirah sirah. Apa? Ha gitu. Apa mufrad dia kata satu untuk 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 jamak ni, untuk siar ni? Si Rotun. Si Roh. Dua Si Rotan. Si Rotan. Baik. Zahir itu. Jadi ketika mana kita balik kepada kepada kitab kita, ini ambil manfaat maklumat kalau ketika mana kita bagi tu bukan bagi saja-saja. Baik. Apa makna perkataan siar ni? Dia adalah jamak kepada perkataan sirah. Apa makna sirah? Sirah apa? Ucapan-ucapan. Ah -ucapan. ha, gitu. Ucapan-ucapan. Ilmu yang diperbahaskan tentang ucapan-ucapan kalimat al-kalimat. Ah, nampak al-kalimat. Bagi lagi. Tengok ke sana. Ha, nampak? Kat sini dia tulis apa? Dia tulis dia bagi kita al al kalimat. Al kalimat. Al kalimat tu apa? Jamak. Apa mufrad dia? Kalimah. Kalau kata dua, kalimatan. Kali, kalimatan. Apa makna kalimat kalimah-kalimah? Kalimah kalimah. Hmm gitu. Apa eh? Kalimah kalimah. Dia dapat ilmu yang diperbahaskannya, diperbahaskan tentang ucapan-ucapan bagi kalimah-kalimah. Ah kalimah-kalimah ha, al arabiyah itu iaitu kalimah-kalimah Arab itu yang mana kata apa yang diperbahaskan di dalam ilmu ini ialah ilmu yang yang berkaitan dengan kalimah uh, ucapan kalimah-kalimah bahasa Arab kalimah-kalimah di dalam di dalam bahasa di dalam bahasa Arab nah ha, itu faham baik-baik di sini kena faham baik-baiklah sebab tu kena faham kenapa ini dipanggil sebagai takrif ataupun kita panggil um, definisi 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 ni untuk me, nak menyatakan kepada kita apa lah benda ni. nah, ha, gitu. Contohnya handphone, apa kebenda handphone tu? Handphone ialah suatu alat yang digunakan untuk men, menghubungi, menghantar surat, begitu begitu, begitu begini begini dia akan sebut macam-macam. ah, -macam. ha, faham. Satu so, tu kena faham definisi dengan baik. Batu apa? Wa ahwaliha. Nampak? Wa ahwaliha nah pindah ke sana balik ah wa ahwa liha ahwal ialah jamak ahwal kalau kata satunya ialah hal kata dua ialah halan apakah makna ahwal Keadaan... Keadaan... Ha, tulislah sendiri... hamba bahasa Melayu ni... No? Ha. Ni nak buat apa? Nantilah saya... Nantilah saya snack... Ataupun Antum tulislah sendiri... Tulislah... Tulislah sendiri... Wa'ahwa liha... Dian keadaan-keadaan ha-ha tu maknanya nya... Dan keadaan-keadaan nya... Keadaan-keadaan apa dan keadaan-keadaan kalimat Arabiah. Kalimah-kalimah bahasa Arab tadi tu. Jadi ilmu sorof ni, ilmu ni nak bahas kepada kita cara ucapan dan keadaan-keadaan dia. Sama ada dia berubah macam ni ataupun berubah macam ni. Ha, gitu. Al-lati. Al-lati tu maknanya yang. Laisat. Laisat tu maknanya bukanlah. Itu bukanlah apa? Bukanlah kalimah-kalimah Arab itu dan juga keadaan-keadaan itu. Laisat biha dengan dengannya. Dengan dengan kalimah tadi tu bi i'rabin dengan uh, dengan i'rab wala bina'in dan juga tidak dengan bina apa itu i'rab ha gitu ha uh, tu kita faham baik-baik tu Allahumma salli salim yang mana hal-hal keadaan kalimat-kalimat Arab ni tiada kaitan dengan i'rab dan tiada kaitan dengan bina hmm ni tu, tu kena faham baik-baik uh, macam mana uh, i'rab Arab tu Arab dan bina ni ada dua perbahasan yang diperbahaskan dalam ilmu nahu. Contoh nanti kalau kita ngaji dalam ilmu nahu nanti kita sebut macam ni. Fa'il madhi mabni. Mabni tu apa? Yang tiada berubah di akhirnya. I'rab tu apa? Yang berubah di akhirnya. Ah ha, gitu. Kebiasaannya fa'il mudhari' ni mu'rab lah. Mu'rab itu apa? I'rab itu berubah, yang berubah di akhirnya. Adapun fa'il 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 madhi ni sifat dia kebiasaannya ialah mabni. Bukan si, kebiasaan memang sifat dia ialah mabni. Itu bina. Bina tu tidak berubah. Tidak berubah di di akhirnya. Itu kami faham macam tu. Cukup perkara itulah dulu. Nanti jauh-jauh -jauh, nanti dia pening dia ke semua ni fikir. Tak. Ini pun dah cukup susah dah. Baik. Jadi mudah kata apa? Ilmu suraf ni ilmu nak berbahaskan tentang kalimah-kalimah Arab tu sendiri. Bentuk dia, perubahan dia macam mana. Yang mana dia tak ada kaitan dengan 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 i'rab dan tak ada kaitan dengan mabni. Kerana apa? Kerana i'rab dan mabni itu diperbahaskan di akhir kalimat. Sedangkan sorof itu diperbahaskan kalimah tu sendiri. Kalimah tu sendiri. Lalu maksudnya mawdu'. Mawdu' ni apa? Tajuk. Mawdu'uhu tajuknya, tajuknya ilmu sorof ni apa? Al ismu al mutamakin isim yang mutamakin isim yang mutamakin tu isim yang boleh berubah. Ah uh, isim yang boleh berubah. Jadi lawan kepada isim isim yang boleh berubah ni isim mabnilah. Ah ha, nanti ada juga nanti. Wal fa'alu al mutasarrif dan fa'al-fa'al yang boleh bersoraf. Apa itu boleh boleh bersoraf? Fa'al-fa'al fa yang boleh yang apa? Yang boleh menerima ataupun boleh menerima perubahan harakat. Ah ha, gitu. Jadi kata apa? Fala yubahasu maka tiada diperbahaskan maka tiada fa tu maka maka la tidak ha, itu maka tiada maka tiada yubhatu diperbahaskan jadi ilmu nasarof ni tak membahaskan anil asma al mabniyah tentang asma asma jamak kepada isim ha, tengok asma kata banyak jamak lah kata satu namanya isim kata dua namanya isman ha gitu is isman Nampak nak? Eh? Hmm. Maka tiada diperbahaskan tentang isim-isim yang mabni. Ha, ada nama isim-isim ni nama isim mabni, isim-isim yang tak boleh berubah seperti dhamir, seperti huwa, huwa mahum boleh jadi huwa jadi huwa Hu tak boleh. Humah boleh jadi huma, human, humun tak boleh. Ha, atau ataupun isim isyarah hazihi jadi apa? hazi haziyan, haziyun. Ah ha, tak boleh. Ah ha, kita namanya ha, itu isim yang mabni. Wal af'alil jamidah dan tak berbahaskan juga tentang fa'il-fa'il. Af'al ni jama' kepada fa'alun. jamak fa jama' dia apa? Af'al. Fa fa'il-fa'il yang jamid. Jamid yang kerah. Apa itu yang kerah? Yang kerah ni yang tak berubah lah. Yang tak dia berubah. Seperti apa? Seperti kita beritahu tahu, korang, um, asa. Nampak? Asa tu apa? Moga-moga. Itu fa'al lah tu moga-moga. Tapi apa? Tapi dia tak boleh berubah tak boleh asa asaya asayu tak boleh asa asa semua asa itu fiil yang jamit, fiil yang kerah tak boleh berubah dah wal huruf dan juga tidak diperbahaskan tentang huruf contoh min boleh jadi mina mini minu jamak so, satu min dua jadi minan jamak jadi minun ah tak boleh itu namanya harf wal huruf aa, huruf ni apa jamak bagi perkataan harfun harfun harfani ahruf ataupun huruf tengok sana saya bagi harfun kata satu satu huruf harfani dua huruf huruf itu pak huruf-huruf banyak, lah huruf. banyak huruf banyak lah lebih daripada dua huruf ah ha, jadi ini special bahasa Arab ialah apa kalau benda tu satu kita ada kalimah untuk satu kalau benda tu dua kita ada kalimah, ada kalimah untuk dua kalau benda tu lebih daripada dua kita ada kalimah namakan sebagai jamak jamak tu lebih daripada dua lah ha, ambil faham macam itulah ah ha, gitu hmm. bismillahirrahmanirrahim baik tengok waadhi'uhu yang meletaknya. Itu apa? Yang mula-mula susun ni siapa dia? Dikatakan Mu'az bin Muslim Al-Hiraq. Mu'az bin Muslim, Mu'ad bin Muslim Al-Hiraq. Ini pendapat. Waqilah. Apa makna waqilah? Qila tu dikatakan. Dan dikatakan, nak kata apa? Dan dikata tu dan ada pendapat lain yang mengatakan bahawa yang meletakkan, yang mula-mula susun ilmu ilmu suraf ni siapa? Sayyiduna Ali yung karramallahu wajah. Ada mengatakan Sayyiduna Ali. Walakin. Hmm. Dan tetapi. Lakin maknanya tetapi. Dan tetapi. Ala. Atas. Ashharir riwayat. Ashhar paling masyhur. Hmm riwayat bagi riwayat riwayat itu pendapat uh, riwayat riwayat cerita cerita pendapat pendapat yang mengat, yang paling masyhur mengatakan yang mula mula wadah yang meletakkan ilmu nahu yang mula buat ilmu nahu ni susun ilmu nahu ni sebagai sebuah ilmu lah. Nah sebagai sebuah ilmu ialah hua ianya siapa? Abul Aswadi Ad-Duali. Abul Aswadi duali Nama orang tu yang wafat pada tahun Masihi bukan hijrah ha? Masihi hmm, gitu jadi inilah ha, gitu begitu juga beliau juga orang yang meletakkan ilmu nahu beliau juga orang yang meletakkan ilmu ilmu sorof baik lalu kenapa boleh letak ilmu sorof ni kenapa hampa nak susun ilmu sorof nanti akan datang pertanyaan macam tu betul maka dijawab sebab wazahi sebab meletakkan itu sebab kenapa aku nak susun ilmu sorof kenapa Intisar, intisar tu apa? Bertebaran tersebar. Ah, ha, tersebar. Al alhan, al alhan. Alhan -al al jamak kepada lahnun. Ah, ha, gitu. Nak tulis ruang tak ada kalau kau orang tengok mana ada ruang dah. Kau ha, tengok tak ada dah ruang. Tengok tak ada dah, kan. So, um, saya akan padam mufrad musanna jamak kat atas tu. Saya akan padam yang tu. Untuk saya nak letakkan perkataan ni kat atas pula. Alhan. Antum antum dah tulis atas ni tak apalah tapi saya padam sebab saya nak guna yang atas. Apa? Al-Han tadi kita ambil kan? Al-Han. Al-Han ni adalah jamak. Kata satu dia adalah Lahnun. Dua, Lahnan. Apa makna lahan ini? Makna lahan ialah kesalahan. Ialah, ialah kesalahan. Mana kata kat sini apa? Ber tersebarnya kesalahan-kesalahan. Wal akhto. Akhto pun kesalahan-kesalahan juga. Kesalahan-kesalahan. Uh, -kesalahan. Jama' mufrad dia khotok. Hmm, saya tulis balik. Letih juga bangun tiga kali ya. Tapi tak apalah. Ni keep mind. Nah. Tadi kita kata apa? Akhta. Akhta. Jamak uh, ini jamak. Mufrad dia adalah khata'un. Khata'un. Khata'an dua. Jadi akhtok dan juga alhan Akhtok dan juga alhan Maknanya ialah sama kesalahan-kesalahan lah ha, Dia faham macam tu Fi pada Kalamil Arab Kalam ni percakapan Ah, ha, Yang ikut Nahu dia tahu dah makna kalam dia apa Fi kalamil Arab pada percakapan orang Arab Nutqan Sama ada secara sebutan Nutqan Tulis nutqan sebutan Wa kitabatan dan kitabah-kitabah penulisan pun salah juga. Oleh kerana tersebarnya kesalahan dalam percakapan dan juga penulisan, maka sebab itulah disusunnya ilmu sorof. Inda ketika. Ma ketika. Indah ma gabung sekali ketika. Itta sa'at. Itta sa'at itu menjadi luas. Reka'ah. Reka'ah ini kelompok al-islami orang Islam. Bil-fathi dengan futuh. Fatah dengan pembukaan. Itu apa? Kita buka negara kan? Itu kita panggil. Fatah Mekah. Fatah Hudaibiyah, Fatah tu. Fatah ni. Fatah tu. Fatah ni. Fatah Rum. Fatah ni apa? Maksudnya kita kita lawan dengan orang. Dan kita menang. lalu kita buka kota tu. Menjadikan kota tu kota, kota orang kafir. Kita jadikan dia sebagai kota orang Islam. Itu nama Fatah. Waktalato. Waktalato. Dan telah bercampur. Ini fa'il madhi ni. Dan telah bercampurlah. Al-Arabu. Orang Arab bil ajam dengan orang ajam orang ajam ni orang bukan arab ha, tak kisahlah Farsi ke apa Cina ke India ke in ke. kita semua dipanggil sebagai sebagai ajam ah ha, gitu muasyaratan muasyaratan ni pergaulan wa musa wa ni dan musaharatan ni perhubungan seperti kahwin contohlah saya kahwin dengan orang Turki ah ha, itu apa musaharah Ah gitu. Ha, ah, faham. Jadi sebab campur kita orang Melayu, mana ada bahasa Melayu asli, susah kita cakap orang Melayu sendiri. Saya ingin pergi ke kedai. Hmm. Oh, sorry, ah. sorry bro, aku nak pergi kedai sekejap sebab mak aku minta aku beli top up. sorry bro. Sorry bro, bukan bahasa Arab. Eh, bukan bahasa Melayu. Okay, dek. maaf kawan ku. Tak, ini sorry bro. Itu bahasa, bahasa apa? Bahasa? Bahasa English. Tapi kita gabung macam dan kesalahan-kesalahan macam ni yang terjadi, benar-benar macam ni terjadi, menjadikan kita cakap Melayu pun tak betul. Kita tulis Melayu pun tak betul. Dan ramai sangat daripada orang-orang orang yang ambil SPM tak lulus, tak lulus bahasa Melayu. Sedangkan dia senang je lah. tanya Cikgu Hafifilah. Cikgu lah. lebih mengetahui tentang hal-hal uh, pelajarannya ni. Sebenarnya. Faham? Baik. Fawaiduhu faedahnya fawaiduhu jamak kepada faidatun faidatun satu faedah fawaid banyak faedah faedah faedahnya itu faedah faedah sorof ni lah yang pertama al awalan -aw awalan maknanya apa yang pertama al man'u menghalang anil khata'i daripada kesalahan nampak fil kalimatil arabiyyati dalam kalimah-kalimah bahasa Arab. Dengan kita ngaji sorof ni kita dapat tahu kalimah ni salah tulis, kalimah ni betul tulis. Ha macam tu. Thanian, yang kedua. Wal musa'adatu dan membantu. Musa'adah apa? Membantu dan membantu ala atas ataupun maknanya untuk dan membantu untuk Ma'rifatil asli Ma'rifah mengetahui Al-asli yang asal Wazza'idi dan yang per, yang bertambah Min hurufiha ya, daripada huruf-hurufnya Jadi kalimah Arab ni Asal dia tiga tiga kalimah Tapi boleh jadi tiga kalimah tu menjadi Empat kalimah, menjadi lima kalimah, menjadi enam kalimah Contohnya, tengok di sana saya bagi contoh Contoh kita bagi kalimah ghafara. Ghafara. Ini asal kalimah. Apa makna ghafara? Ma Ampun. Mengampunlah. Terkadang dia punya kalimah ni boleh jadi empat kalimah. Seperti apa? Ghaffara. Boleh jadi lima kalimah. Seperti Taghafara Boleh jadi enam kalimah seperti Istaghfara Jadi macam mana boleh jadi macam ni? Eh ini persoalan yang datang Macam mana boleh jadi macam ni kan? Kita akan terfikir Eh, eh ini macam mana boleh jadi macam ni? Apa makna dia? Bila be beza kalimah pertambahan kurang kalimah mesti beza makna walaupun asal dia mengampunkan tapi bila berubah tu sama ada jadi uh, telah mengampuni sangat-sangat mengampuni saling-saling mengampuni meminta ampun macam-macam faham oleh kerana tu kita ngaji ilmu ni supaya ia membantu kita untuk tahu ha uh, kalimah kalau ini makna kata macam ni ini lebih kepada ke arah ni Oh ini maknanya kepada minta ampun. Ah ha, gitu. Dan kalau kita antum buka kamus, antum nak buka nak cari perkataan Istaghfara alif sin ta antum tak jumpa. Sebab tu antum kena cari asal dia balik. Itu apa? Ghafara. Ah ha, gitu. Ini ini nanti nanti antum dah habis cerita ni antum tahu insyaAllah. Nak menjadi mantap mustahil kat sini. Menjadi mantap tu dengan praktikal lah hari-hari buat kitab lah. Salisan um, yang ketiga. Wal wiqayah wa tu maknanya dan. Ha, saya tak mau sebut dah. Wa Tulis Wa dengan au Wa maknanya dan Au maknanya atau Hmm gitu Faham eh Dan Al-wiqayah Apa wiqayah? Menjaga Waqina Selamatkan Menjaga ha, Menjaga minal lahni Min Daripada lahni Lahni tu apa? Jadi kita kata apa? Lahnun Jama' ah, al-muthanan dia lahnan Jama' ah dia alhan. Ha, tengok balik Tengok yang saya tulis tu Nah, nombor dua tu. Nampak? Khotoun. Khotoun. Bawah khotok tu. Lahnun. Lahnani alhan. Haa, itu. Nampak? Menjaga ataupun menyelamatkan daripada kesalahan. Fi dhobti. Pada dhobti ketepatan siariha dalam ucapan. Arab tadi tu. Sama ada ucapan tu berbentuk mulut ataupun penulisan lah. Seperti apa? Ana, uh, ana, ana kutip tu. Aku telah ditulis. Tapi orang tu tak tahu. Kita beritahu salah. Ha, kena sebut ana kata tu ke apa eh, ha, faham gitu. Ha, jadi ataupun ana katup tu. Ha, jadi hantar ikut mana pula dah. Nampak? Jadi kat sini, benda-benda macam ni, Uh, perlu dipelajari supaya kita tahu dan tak melakukan kesalahan. Ini faedah kita mengaji ilmu sorof. Eh, lalu tengok muka surat yang kedua katanya ilmu nahwi, ilmu nahu itu huwa ianya itu apa tu ilmu nahu? Ha, jadi kita dah bahas tadi tentang ilmu tentang ilmu uh, sorof. Sekarang kita bahas apa itu ilmu nahu? Huwa ianya Ilmun satu ilmu. Yubhasu diperbahaskan an tentang ahwali keadaan-keadaan awakhiril kalimati awakhir jamak pada akhir iaitu akhir-akhir jadi ilmu nahu ni ilmu dah bahas tentang akhir-akhir akhir-akhir apa al kalimatil arabiyah akhir-akhir kalimah arabiyah seperti contohnya kita kata kalimatun boleh hak jadi kalimatan boleh hak jadi kalimatin boleh hak jadi kalimah ya apa itu bahas kat mana? Itu bahas dekat ilmu nahu. Tapi yang kat sorf ni macam mana pula? Ha, kita sebut kalimah boleh hak baca kulmah, boleh hak baca kilmah, boleh baca kalumah, boleh hak baca kalamuh. Boleh hak baca gitu. Itu diberbahaskan dalam ilmu ilmu sorof. Ah, ha, itu. Sama ada boleh tak boleh. Min haithul i'rab dari segi haithu tu uh, maknanya sekira-kira. Tapi kalau kita terjemah ni kadang-kadang boleh jadi dari segi min haithu dari segi min maknanya dari haithu segi dari segi al-i'rabi boleh baca al-i'rabu boleh baca tapi kat sini dibaca dengan al-i'rabi sebab sebelum tu ada haitsu uh, min huruf ada ada huruf min min haithu al-i'rabi daripada segi al-i'rabnya itu i'rab tu macam, apa? macam mana macam perkataan tu um Muhammadun kan Muhammadun uh, kalimah ni kalimah yang yang mu'rab boleh berubah Ata wal bina ataupun kalimah tu kalimah yang bina seperti fa'il madhi mabni al fathi fa'il madhi mabni al waw fa'il madhi mabni al, -al alif ha, uh, fa'il madhi madhi ha itu itu yang diperbahaskan ha, tapi bukan kat sini nanti kita akan bahas Slow slow jangan risau semua orang ngaji semua orang tak faham kata kita tak faham ngaji tak memanglah saya masa ngaji pun tak faham tapi kita kita nak faham kita kena ngaji itu syarat dia nak faham kena ngaji hmm mawdu'uhu apa makna maudhuk? Tajuknya. Tajuk perbahasan dalam ni adalah. Al-kalimatul-arabiyah. Kalimah-kalimah bahasa Arab. Fi hali. Pada keadaan. Tarkibihah. Tarkib tu apa? Penyusunan. Murakab yang tersusun Apa? Tarkibihah penyusunannya. Penyusunan kalimah tadi tu. Min haithul-arabi wal-binak. Daripada segi. Arab juga binaknya. Sama ada boleh tak. Macam Muhammadin, Muhammadin, Muhammadin. Samratuhu, hasil, buah Buah daripada ilmu Samrah tu maknanya buah Maknanya kita buah apa? Hasil daripada hang nak ngaji ilmu ni eh, Ilmu Nahu ni apa? Apa hasil dia hang dapat kalau hang ngaji ilmu Nahu? Al-isti'ana tu membantu Bihi dengannya dengan mengaji ilmu Nahu ni Ala fahmi kalamillah Untuk Ala ni boleh untuk Boleh ala, um, boleh atas uh, Mana-manalah sebab tu mak makna betul dia atas. Tapi kalau kita nak terjemah ikut Melayu, kita akan kata dia untuk. Ha, gitu. Untuk fahami, memahami kalamillah, kalam Allah. Itu kalam Allah ni Al-Quran lah. Ta'ala wa kalami. Ha, wa kalami. Dan kalam, ucapan-ucapan Rasuli, Rasulnya. Itu Rasulullah SAW. Ini faedah kita ilmu Jailamunahu. Sorak. Kenapa? Hang nak faham? Ni hang baca hang baca hadis macam terjemahan. Hang baca hadis macam terjemahan. Hang takkan faham. Hang takkan faham, hang takkan sampai kepada level hang boleh baca Quran faham. Hang takkan sampai level kepada hang tengok hadis orang baca salah hang tak tahu. Oleh itu hang kena ngaji ilmu sorof untuk hang sampai kepada level hang faham al-Quran, hang faham hadis Nabi SAW. Ini faedah dia. Dan juga kita nak baca kitab Arab, ngaji kitab fiqh. Kenapa pakai ayat Arab? Bila pakai Arab ni kena tahu nusra. Nak baca kitab apa lagi? Geografi dalam bahasa Arab. Nak baca banyak kitab Arab betul. Ilmu ni, ilmu tu balaghah, semua pakai bahasa Arab. Jadi hang kena tahu ilmu nahwu sharaf. Ini faedah dia dan ini untuk akhir ni lah. Untuk hari, uh, apa? Untuk untuk hari apa? Hmm, majlis yang pertama ni saya rasa ini mencukupi insya-Allah ni pun dah hampir 40 minit dah. Saya mohon maaf kepada sahabat-sahabat yang -sahabat mengikuti kalau rasa lama sangat. Insya-Allah kita mukadimah biasanya kita akan bagi penekanan lebih lah. Untuk ke depan-ke depan ni kita tengok lah. Kalau part pun lebih, kita bagi lebih. Tapi kebiasaan lah, kalau dah orang baru mengaji, memang kena lebih sikit lah. So, sabar. Ini saya kira-kira seorang-seorang kitab sorof ni, lebih kurang 10 majlis insyaAllah habis. Lebih kurang. Kalau nahu, maybe kita lama sikit lah, 30 lebih kurang. Sebab banyak benda nak syarah kan. Apapun begitu, saya mohon maaf kalau rasa susah tapi usahakan untuk faham insyaallah ada ada kemanisan setelah mana kita merasai kesusahan dan saya tutup majlis ni kat sini saya tak nak bagi kerja apa, -apa hari ni insyaallah untuk untuk ke depan maybe akan ada kerja untuk hari ni tidak ada kerja dan uh, bertemu esok dalam pengajian dalam pengajian uh, nahu safinah insyaallah di sini juga bagi sahabat-sahabat yang ikut Uh, bagi sampai terlepas saya akan upload semuanya masuk dalam YouTube. Baik, tutup kat sini subhanakallahu wa bihamdika. Asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana fi khusr alladziina aamanu wa 'amilus wa tawassaw bil wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.